Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, anak-anak tahun 1 Sekolah Kebangsaan Subang Bestari, bertemu sekali lagi dengan Cikgu Adi pada hari ini. Okey, hari ini Cikgu Adi nak terangkan apa itu peraturan sekolah. Okey, peraturan sekolah. Tahu apa itu peraturan? Peraturan ni macam undang-undang ataupun bahasa mudahnya, okey, macam ni. Kalau awak dekat rumah kan, okey, dekat rumah awak tak dibenarkan pakai kasut dalam rumah. Okey, itu adalah peraturan. Okey, contoh sekarang musim PKP kan. Okey, kerajaan tak benarkan awak keluar daripada rumah. Itu adalah peraturan. So sama juga dengan sekolah. Sekolah pun ada peraturan apa yang awak boleh buat dan apa yang tak boleh buat. Jadi, mesti awak nak tahu kan benda apa yang awak boleh buat dan benda apa yang awak tak boleh buat. Okey, jom ikut cikgu. Cikgu terang satu persatu apa yang benda, apakah peraturan Sekolah Kebangsaan Subang Bestari. Okey, jom kita mula. Alright, peraturan Sekolah Kebangsaan Subang Bestari ini sebenarnya ada banyak. Okey, nanti bila awak masuk sekolah nanti, cikgu akan bekalkan awak satu buku yang diberi nama Panduan Murid dan Peraturan Sekolah. Dalam buku ni ada 13 bahagian ataupun 13 tajuk. Okey, tapi hari ni cikgu nak terangkan 4 sahaja. 4 sahaja. Okey, yang pertama berkenaan dengan kehadiran murid, yang kedua berkenaan dengan pakaian seragam sekolah, yang ketiga rambut, dan yang keempat barang larangan. Okey, 4 ni saja yang cikgu nak terangkan. Nanti bila awak dah dapat buku, awak boleh baca semua peraturan-peraturan Sekolah Kebangsaan Subang Bestari. Okey, baik, kita mulakan dengan yang pertama. Okey, yang pertama adalah kehadiran murid. Baik, yang pertama sekali, murid dikehendaki hadir ke sekolah sebelum jam 1.10 tengah hari. Okey, 1.10 tengah hari. Okey, dan pulang mengikut jadual yang telah ditetapkan. Okey, nanti awak datang sekolah, awak akan dapat jadual. Jadi awak tahulah pukul berapa awak balik. Dan murid yang tidak hadir hendaklah menulis surat kepada guru kelas. Okey, baik. Seterusnya adalah pakaian seragam sekolah. Okey, apakah pakaian seragam sekolah yang dibenarkan dan apakah pakaian seragam sekolah yang tidak dibenarkan? Okey, awak tengok eh. Okey, saya mulakan dengan lelaki. Okey, murid lelaki mestilah memakai kemeja lengan pendek. Lengan panjang tak boleh. Okey, kemeja lengan pendek berwarna putih. Okey, seluar panjang berwarna biru tua. Okey, dan yang ketiga, lencana ditampal pada bahagian tengah poket. Okey, lencana sekolah tu ditampal pada bahagian tengah poket. Dan tanda nama di bahagian atas poket. Okey, ini adalah contoh lah. Okey, contoh cikgu Adi bagi. Tengok, ini adalah contoh poket lah. Lencana kita tampal dekat tengah-tengah poket tu dan tanda nama ada atas poket. Okey. Untuk murid perempuan. Okey, murid perempuan pula. Murid perempuan ni dia ada dua jenis baju. Baju kurung ataupun kita panggil pinafore. Okey, untuk baju kurung, mestilah baju kurung tu berwarna putih dan kain berwarna biru tua. Dan lencana dan tanda nama ditampal pada tudung. Okey, ditampal pada tudung. Dia punya kedudukan dia sama macam lelaki tadi. Lencana di bawah dan tanda nama di atas. Okey, untuk yang murid perempuan yang memakai pinafore, okey, mestilah memakai kemeja lengan pendek putih dan pinafore biru tua yang labuhnya hingga ke paras lutut. Okey, dan lencana ditampal di bahagian dada sebelah kiri. Okey, letak lencana, lepas tu atas dia tanda nama. Okey, baik. Seterusnya adalah kasut. Okey, murid-murid diberi pilihan untuk memakai kasut putih ataupun kasut hitam. Tetapi ada peraturan dia. Okey, sekiranya awak pakai kasut putih, mestilah stokin putih. Kalau kasut hitam, stokin hitam. Okey,
tak boleh pakai kasut hitam stokin putih ataupun kasut putih stokin hitam. Tak boleh. Nanti awak jadi macam zebra, hitam putih, hitam putih. Okay, alright. Seterusnya adalah berkenaan dengan rambut. Okay, rambut eh. Ni awak dah cuti panjang ni. Mesti rambut awak macam-macam kan. Ada yang berfashion-fashion. Okay, jadi bila awak nak datang ke sekolah, mestilah mengikut peraturan sekolah. Okay, tidak boleh berfashion. Okay, baik. Yang lelaki, baik. Bagi lelaki, rambut mestilah sentiasa pendek dan kemas. Okay, mestilah pendek dan kemas. Untuk berfashion, murid lelaki dilarang sama sekali untuk berfashion. Okay, berfashion. Macam mana fashion tu? Buat macam pang, macam mohok. Lepas tu yang baru sekarang ni ada yang garis-garis dekat atas kepala tu kan. Dia potong rambut nampak macam longkang. Ada garis. Tidak dibenarkan. Okay. Alright, berkenaan dengan rambut. Okay, ini adalah contoh. Contoh rambut murid lelaki. Istilah rambut pendek tu. Rambut bagi hadapan tidak menutup mata. Okey, tidak dibenar mengkerintingkan rambut atau mewarnakan rambut. Kecuali memang awak dah kerinting, tak apalah. Okey, kalau awak rambut biasa, tiba-tiba awak nak kerintingkan rambut, tak dibenarkan. Lepas tu, nak mewarnakan rambut pun tak dibenarkan. Okey, alright. Baik, di bahagian tepi pula. Tidak menutup telinga. Okay, tidak menutup telinga. Dan sideburn ataupun pelipis tidak boleh melebihi garisan tengah hidung. Okay, awak tengoklah. Ukur tengok eh. Sideburn tu tak boleh lebih daripada garisan tengah. Garis tengah hidung. Okay, baik. Dan di bahagian belakang pula tidak mencecah collar atau collar baju. Okay, tidak mencecah collar ataupun 1 hingga 2 cm di atas collar baju. Okay, baik, seterusnya untuk perempuan. Okey, bagi murid perempuan, murid-murid digalakkan untuk berambut pendek yang sesuai. Tapi bukanlah berambut pendek seperti lelaki. Rambut pendek itu maksudnya mungkin paras sampai ke paras bahu, rambut pendek. Okey, baik. Murid yang berambut panjang hendaklah diikat dan ditocang lurus. Tak boleh lepas. Okay, bila awak lepas rambut panjang, bila awak lepas rambut, nanti mulalah kusutlah rambut. Okay, akan mengganggu awak lah. Jadi mestilah diikat ataupun ditocang lurus. Okay, murid perempuan juga dibenarkan untuk memakai getah rambut, pakai cekak, pakai riband ataupun pakai spek rambut yang berwarna hitam atau biru tua sahaja. Tak boleh nak warna-warni lah. Tak boleh lah nak pakai getah rambut warna pink, cekak warna pink, ada gambar Hello Kitty. Tak boleh. Okey, yang warna hitam ataupun biru tua sahaja. Dan murid tidak dibenarkan mewarna rambut. Okey, tidak dibenarkan mewarna rambut. Okey, untuk tajuk yang terakhir, barang larangan. Okey, barang larangan. Apakah barang yang awak tak dibenarkan bawa ke sekolah? Okay, tak dibenarkan bawa ke sekolah. Okay, jom kita tengok apa barang yang tak dibenarkan. Okay, ini adalah barang-barang yang tak boleh bawa ke sekolah. Okay, yang pertama adalah telefon bimbit, tak dibenarkan. Cikgu jumpa, cikgu ambil. Kan, eloklah. Telefon cikgu pun rosak ni. Siapa bawa telefon bimbit ke sekolah, cikgu rampas, cikgu ambil. Okay, baik, yang kedua, tidak dibenarkan bawa mancis ataupun pemetik api. Nanti awak tengok kat rumah tu ada mancis atau pemetik api ataupun lighter. Okey, yang kat rumah tu nak ambil bawa ke sekolah main, tak boleh. Boleh menyebabkan kebakaran. Tak boleh. Yang ketiga adalah gula-gula getah ataupun chewing gum, tak dibenarkan. Okey, kenapa gula-gula getah tak dibenarkan? Sebab bila awak makan sebenarnya awak akan buang, betul tak? Awak akan buang atas lantai ataupun awak akan lekatkan dekat bawah meja. Jadi bila
dekat atas lantai tu orang terpijak melekat dekat kasut. Okey. Kadang-kadang pernah jadi kes gula-gula getah kena dekat rambut, rambut terpaksa dipotong. Sebab apa? Sebab gula-gula getah tu melekat. Jadi tak dibenarkan membawa gula-gula getah ataupun chewing gum ke sekolah. Yang keempat adalah pembaris besi. Pembaris besi. Okey, pernah tengok pembaris besi? Pembaris yang keras yang macam yang diperbuat daripada besi tu tak dibenarkan. Okey. Sebab yang itu tajam. Itu kalau kena mata luka. Kena mata luka, kena muka terkoyak muka awak. Okey, tak dibenarkan. Okey, seterusnya adalah pensel mekanikal. Tahu pensel mekanikal? Pensel tekan. Yang pensel-pensel tekan tu, kan yang ada mata kecil kat dalam tu, tak dibenarkan. Okey. Dan juga pen tak dibenarkan. Okey. Pensel mekanikal ni bila awak dah tahun 4, 5, 6 barulah dibenarkan. Okey, bila awak dah 4, 5, 6 barulah dibenarkan. Okey. Seterusnya adalah gunting, pisau dan jarum tak dibenarkan bawa ke sekolah. Okey, gunting, pisau dan jarum tidak dibenarkan untuk dibawa ke sekolah kecuali cikgu suruh bawa. Mungkin nanti ada mata pelajaran pendidikan seni, awak kena gunting-gunting kan. Cikgu suruh bawa suruh awak bawa gunting baru awak bawa. Itu kalau cikgu suruh. Okey, kalau cikgu tak suruh tak boleh bawa. Cikgu jumpa, cikgu ambil. Sebab apa tak boleh? Sebab berbahaya. Gunting itu sangat bahaya. Pisau sangat bahaya. Jarum juga sangat bahaya. Boleh menyebabkan kecederaan. Okey. Baik, seterusnya adalah stapler tak dibenarkan. Okey, stapler tak dibenarkan. Seterusnya adalah penembuk lubang tak dibenarkan. Barang perhiasan. Okey, apa itu barang perhiasan? Barang perhiasan ni seperti emas ataupun anting-anting lah. Anting-anting ataupun rantai. Okey, barang perhiasan tak kiralah ianya emas ataupun emas tiruan. Tak dibenarkan. Okey, tak dibenarkan. Okey, seterusnya barang dandanan diri. Okey, tak boleh bawa lah makeup ke sekolah. Okey, nak bawa lipstik, oh tak boleh. Okey, nak bawa minyak wangi, pengilat kuku, tak dibenarkan. Minyak rambut tak dibenarkan. Okey, barang-barang dandanan diri tak dibenarkan. Okey. Seterusnya adalah buku komik juga tidak dibenarkan. Okey, buku komik tidak dibenarkan. Dan juga buku-buku terbitan lain yang tidak berkaitan dengan pelajaran tidak dibenarkan. Okey. Faham ah? Tapi bawa lah buku komik, baca dekat rumah saja. Okey. Dan yang terakhir, barang larangan yang terakhir ialah alat permainan. Okey, alat permainan tidak dibenarkan. Okey. Alat permainan simpan je dekat rumah, alat permainan tu. Nanti awak bawa ke sekolah nanti, cikgu ajar dekat depan, awak main dekat belakang. Lepas tu kawan nampak, kawan pun nak main. Lepas tu kawan menangis pula, nak mainan tu, nak mainan tu. Okey, dah berebut mainan pula. Okey, tak dibenarkan. Okey, baik. Jadi itu saja 4 tajuk bagi peraturan sekolah kebangsaan Subang Besari yang Cikgu Adi dapat terangkan untuk hari ini. Okey, semoga awak semua dapat faham apa itu peraturan sekolah, apa yang dibenarkan dan apa yang tidak dibenarkan. Okey, sampai berjumpa lagi. Bye.